Okay, Google, turn off dining room. Sure, turning off the Sonoff test. Hey, Google, turn on dining room. Alright, turning the Sonoff test on. Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada anda semua. So, hari ini kami akan share kepada anda Sonoff Basic Wi-Fi Switch. Telah lama dalam market smart home dan ramai yang dah review produk ini. Tapi hari ini kami akan review dalam Tech is Home. Okey, dalam video kali ini kami akan terangkan konsep Wi-Fi switching dan bagaimana mengaplikasikan Sonoff Basic ke dalam rumah anda. Secara pengenalannya, Sonoff Wi-Fi Switch adalah produk keluaran iTip. Anda boleh layari laman web mereka jika ingin mendapatkan maklumat lanjut berkenaan produk mereka. Kami akan review beberapa produk mereka dari masa ke semasa. Kenapa kami memilih Sonoff? Terus terang kerana ia murah dan kompatibel dengan banyak aplikasi seperti Google Home, Amazon Alexa dan IFTTT serta banyak lagi. Sama ada ia adalah stok produk ataupun produk yang telah di-hack seperti firmware flashing. Produk ini menggunakan chip ESP8266 onboard dengan 8MB flash memory. Senang cerita, ia reprogrammable. Okey, tak nak buang masa, jom kita start. Okey, apa yang ada di dalam package Sonoff Basic? Okey, ada sebuah plastik dengan 4 biji skru. Sonoff Wi-Fi switch module, QC Pass certificate, manual, dan manual yang lebih tebal. Okey, kita asingkan dahulu manual dan kotak supaya kita mempunyai kawasan kerja yang lebih luas. Okey. Okey, kita start. Saya akan mulakan dengan penerangan konsep. Okey, apa yang kita perlukan di sini adalah Sonoff Basic dan pemegang mentol bersama wayar. Apa yang kita perlu pastikan adalah wayar live dan neutral kerana modul ini hanya akan berfungsi dengan dua wayar ini disambungkan. So, dalam pemegang mentol kita akan nampak dua tapak iaitu live di sebelah bawah sekali yang menggunakan wayar coklat dan tapak thread dikelilingi mewakili neutral yang menggunakan wayar biru. Okey, kita akan sambungkan wayar dari mentol ke modul Sonoff Basic. Pastikan wayar disambung pada bahagian output dengan terminal yang betul, iaitu biru untuk neutral dan coklat untuk live. Pastikan ia cukup ketat sebelum kita ke proses yang seterusnya. Selepas itu kita akan sambungkan pula wayar dari plug ke bahagian input modul Sonoff Basic. Seperti tadi, gunakan warna yang sama untuk terminal yang betul.
Okey, kemudian kita akan ketatkan wayar yang telah disambungkan dengan modul menggunakan skru yang telah disediakan. Kemudian kita akan ambil mentol jenis E27 dan masukkan ke dalam pemegang mentol. So, litar asas kita telah pun lengkap. Sekarang kita perlu sambungkan plug ke punca kuasa. Hidupkan switch dan kita akan nampak lampu hijau berkelip pada sound off basic module. Tekan butang hitam selama 7 saat sehingga lampu hijau berkelip dengan pantas. Ia menandakan modul sound off basic sudah sedia untuk menerima sambungan.
Kami telah cuba untuk menyambungkan Sonoff dengan LED driver seperti yang tertera dalam manual yang diberikan. Tetapi setiap kali kami onkan menggunakan aplikasi, ia akan hanya berfungsi sekali dan Sonoff akan terus di-reset dan kami perlu membuat proses installation sekali lagi. Ia tetap berlaku walaupun selepas firmware di-upgrade. Dan secara kesimpulannya, proses ini gagal. Kami juga cuba untuk menyambungkan Sonoff basic kepada switch di dinding, tetapi kami simpan saja angan-angan itu kerana switch kami hanya mempunyai wire live tanpa neutral. Sonoff basic memerlukan sambungan wire live dan neutral bagi menghidupkan modul tersebut. Tanpa litar yang lengkap, modul itu tidak mampu untuk hidup. Kepada anda yang ingin cuba menyambungkan Sonoff basic kepada dinding, pastikan switch anda mempunyai wire neutral atau anda boleh membuat sambungan bagi melengkapkan litar tersebut. Atau yang paling mudah, anda boleh terus pasangkan Sonoff basic ke lampu rumah anda kerana pada lampu semestinya terdapat wire neutral. Okey, terima kasih kepada anda yang sudi bersama dengan kami sehingga ke hujung video. Jika anda rasa video ini serba sedikit dapat membantu anda, sila like video ini dan jika anda mempunyai pertanyaan atau komen, boleh isikan pada ruangan di bawah. Kami mohon supaya anda subscribe pada channel Tech is Home dengan menekan butang subscribe di bawah kerana kami akan membawakan lebih banyak video berkenaan dengan produk-produk IoT. Dan pada yang minat dengan teknologi smart home ataupun home automation, kami akan berkongsi cara menjadikan rumah anda lebih pintar. Hingga bertemu lagi, Assalamualaikum dan salam sejahtera.